Daripada jumlah daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke Crisis Preparedness dan Response Center Kebangsaan, Duka Cita ini maklumkan bahawa terdapat pertambahan 4 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 61 kes, iaitu bersamaan dengan 1.67% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-58, iaitu kes 2,210, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 72 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis dan darah tinggi. Beliau mempunyai sejarah kontak rapat dengan kes positif COVID-19, iaitu kes 1,031. Beliau telah dirawat di Hospital Umum Sarawak pada 29 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 4 April 2020 jam 1.37 tengah hari. Kes kematian ke-59, iaitu kes 3,484, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 68 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis. Beliau telah dirawat di Hospital Kuala Lumpur pada 29 Mac 2020. Beliau disahkan meninggal dunia pada 4 April 2020 jam 3.40 petang. Kes kematian ke-60, iaitu kes 3,073, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 53 tahun. Beliau telah dirawat di Hospital Umum Sarawak pada 31 Mac 2020 dan beliau disahkan meninggal dunia pada 5 April 2020 jam 12.39 pagi. Kes kematian ke-61, iaitu kes 2,200, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 66 tahun dan mempunyai latar belakang kencing manis dan darah tinggi dan penyakit buah pinggang. Beliau telah dirawat di Hospital Keningau Sabah pada 26 Mac 2020. Beliau disahkan meninggal dunia pada 4 April 2020 jam 9.36 malam. Kementerian Kesihatan Malaysia mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka.